Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Mira Syarfi Manurizan daripada kelas Pendidikan A5B, pelajar Politeknik InsyaAllah. Tajuk pidato saya pada hari ini ialah peranan pelajar untuk melestarikan alam sekitar. Jadi apa makna lestari? Lestari bermaksud menetapkan atau memelihara atau menjaga. Jadi sudah terang, maksud lestari ialah menjaga alam sekitar. Jadi alam sekitar ini adalah anugerah daripada Allah kepada kita untuk kita menjaga kepada generasi yang akan datang. Jadi apakah peranan kita untuk melestarikan alam sekitar? Antara peranan pelajar untuk melestarikan alam sekitar ialah menggunakan media massa sebagai medium untuk menyampaikan maklumat tentang alam sekitar. Pada zaman sekarang, penggunaan telefon, internet dan komputer sangat diperlukan sebagai seorang pelajar untuk mencari maklumat, untuk menyebarkan maklumat. Jadi, apa kata kita menggunakan medium ini, media massa ini, sebagai sumber untuk kita menyebarkan maklumat tentang alam sekitar. Sebagai contoh, kita menyebarkan tentang buruknya penambangan hutan, buruknya pembalakan haram, agar bumi kita sentiasa terpelihara daripada malapetaka yang akan berlaku selain pada masa akan datang. Peranan kita sebagai pelajar untuk melestarikan alam sekitar ialah mengamalkan amalan 3R, iaitu reuse, reduce dan recycle. Amalan ini memainkan peranan penting dalam hidup kita untuk menjaga alam sekitar. Sebagai contoh, jika sisa pembuangan plastik dapat dikitar semula secara maksimum, beribu-ribu tan pembuangan plastik dapat dikitar semula dalam masa sehari. Bak kata pepatah, sambil menyelam minum air. Seterusnya, menjadikan amalan menjaga alam sekitar sebagai subjek penting di dalam kelas sewaktu pembelajaran, agar ia dapat memberi kesedaran kepada pelajar pada peringkat awal daripada sekolah rendah sampailah ke IPT. Sebab kata pepatah, melentur buluh biarlah dari rebung. Akhir kata daripada saya ialah, kita dihantar ke dunia ini untuk menjadi khalifah yang menjaga dan membela alam sekitar. Gunakan sumber-sumber yang ada secara berhemat dan tidak membazir. Elakkan diri kita daripada menuding jari mencari kesalahan orang, menutup mata daripada melihat kesalahan orang, dan menutup mulut memberitahu kesalahan orang. Sebaliknya, menuding jari kepada diri sendiri, kerana semua bermula daripada kita dan bukan daripada orang lain. Masih belum terlambat untuk kita bertindak, dan mari bersama-sama kita menjaga alam kita sebelum ia pupus buat selama-lamanya. Minum sirap bersama selasih. Cukup sekian. Terima kasih.